pemeriksaan dijalankan di semua tempat-tempat awam termasuk di terminal pengangkutan dan sebagainya. Dan semalam seramai 494 individu ditahan di atas kesalahan engkar SOP, dan daripada jumlah tersebut 464 individu telah dikompaun, 29 direman dan satu lagi dijamin. Antara kesalahan engkar SOP termasuklah tidak memakai pelitup muka, rentas negeri tanpa kebenaran, tiada penjarakan sosial dan lain-lain lagi lah. Dan saya nak maklumkan bahawa oleh kerana masih banyak yang gagal mematuhi SOP, pihak kerajaan sedang menggubat ordinan darurat untuk meningkatkan lagi kompaun terhadap individu serta syarikat. Begitu juga apabila dibawa ke mahkamah, hukumannya akan ditambah lebih banyak lagi. Jadi saya harap rakyat tidak perlulah sehingga diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Kerana disiplin diri yang paling penting, maka tuan-tuanlah yang perlu patuh kepada setiap SOP yang dikeluarkan, kerana SOP yang dikeluarkan bukan untuk menyusahkan rakyat tetapi untuk memastikan kesihatan tuan-tuan dapat dijaga dengan baik.